Di puncak pergunungan yang curam dan berbahaya, wujud seekor pemandiri yang luar biasa. Kambing gurun adalah pakar pendaki yang seolah-olah menongkah hukum graviti dunia. Rahsia mereka terletak pada kuku unik yang berfungsi seperti cengkam getah yang mencengkam batu licin. Mereka sanggup mendaki ribuan kaki hanya demi mencari garam mineral dan mengelak daripada pemangsa. Ketangkasan dan ketenangan mereka di bibir jurang maut adalah satu keajaiban yang sukar dipercayai. Inilah bukti kehebatan penciptaan alam yang melampaui batas logik pemikiran manusia.